sebabkan dia. Saya gini bini kat rumah, harap lelaki baju tak lipat dia nak make up je. Apa? Macam kenapa cantik sangat ni? Ya Allah, sebab make up you all. Manalah aku punya sikat. Saya ada sikat Dyson. Tak tahu, baru pindah rumah macam ginilah. Lipstick, lipstick Maybelline. Maybelline. I tahu korang nak boycott kan, tapi aku dapat ni because of kerja. Aku tak pernah beli produk Maybelline. Yes, no, keluar dari bulan 12 tu 3. Ya, yeah, I know. Mana komen tu, I tak nampak pun. Komen apa, you mau berapa? Rahsia. Macam Syarianti. So, jambu. Best tak Turki? Best teruk. Murah. I suka sebab dia murah. And then sejuk. Sebab I tak... I rasa I tak pernah pergi winter kot. Turki is the first country I pergi winter yang temperature bawah 5. I think so. The paling sejuk tak silap I was like negative 2 dekat Turki. Tak perlu kau tanyakan. Lama tak masuk FYP. Itulah, I pun macam pelik kenapa FYP. Aku rasa kena memang selalu letak baju kat belakang tu. Tak payah lipat. Ah, biar ramai orang tengok TikTok aku, live aku, biar bersepah belakang kan. Oh, orang tengok. Lama you tak mahu. Okay, sekarang you are my girlfriend. You pergi Turki group. I ikut trip week kat Yah. TWK. I bayar berapa eh? Murah. Tahun lepas I pergi ikut trip dia. Tak sampai RM5,000 pun. I rasa RM4,000 lebih kot I bayar. Murah. Sekarang dah mahal RM5,000 lebih. Nak pergi Turki. Everything is so expensive now sebab currency kan. Tapi I'm not gonna repeat Turki. Maybe I rasa tahun depan lah pula kot. Ujung tahun depan baru pergi Turki lagi. Sebab aku memang nak pergi Japan. Kat Ia bestnya, ya. Kat Ia best. Tapi trip Turki tu penat tau. Sebab nak pergi Kapadokia tu daripada... dari apa ya? Istanbul. So far weh. Korang macam kena travel berapa jam, stop kat satu tempat. Travel berapa jam, stop kat satu tempat. Dia travel yang gila babi kau duduk dalam bas punya lama. Tapi aku tak tunjuk benda tu. Aku tunjuk the best part about Turki je. Aku tak tunjuk yang berapa lama aku kena duduk dalam bas. Travel berjam-jam. Tapi it's nice. Great experience. Making friends at new place. Traveling. Very nice. Ya, 12 jam. Tapi we don't go direct sebab dekat Turki, diorang punya bus driver, diorang ada limit. Sehari diorang boleh bawa berapa jam sahaja. Okay, and then dekat bus tu dia ada detect something lah. Distance or berapa jam you bawa the bus. Kalau you melebihi, you akan kena penalty or denda or saman whatsoever lah. Sebab diorang menjaga keselamatan tourist or something dengan macam tu. Okay tak travel by group? Okay, sangat best. Anak dia best, toilet bersih. Hacker brand apa? VNG Pro. V dan G Pro. VV dan Gorilla Pro. I mean tegur-tegur tak? Tegur? Berapa tinggi and berat you? Berat I 153. Berat I sekarang, berat lah. Aku stress, I naik berat badan, aku asyik makan je. Sebab it's the time of the month kan. Nak makan kek, nak makan aiskrim. Sehari makan aiskrim sampai 2 kali. Pergi mana? I nak buat konten. Kerja sayang. Ada yang perlu dinafkahin.
Kerja besti. Ada yang perlu dinafkahi. Aku nak kirim duit kat mak aku. Kerja besti. Kita mau ke Japan. Kerja besti. Nak beli handbag baru. Sekarang berapa berat you? Tak nak cakap. I tak timbang sebab I rasa macam seluar I ketat. So I tak timbang. Aku rasa berat aku sekarang 49. Aduh, entahlah. Tapi you kurus je, kenapa nak stres? Sebab I rasa I macam chubby. I rasalah. I nak nampak kurus. I nak yang, you faham tak? Definisi kurus bagi I adalah bila I pakai legging tak nampak seksi. Ah, aku nak macam tu. Ni aku pakai legging nampak seksi. Nampak ketat. Tak suka. I suka pakai legging sebab dia selesa. Tapi bila dah ketat, kan nampak macam tak selesa. Orang pun tengok. So, I don't like. Chubby is hot. Ya, yeah, I tahu. I tahu lelaki suka. Tapi, I tak nak. I nak buat benda yang korang tak suka. Korang tak suka perempuan kurus kan? Korang suka yang chubby kan? So, that's why I nak kurus.